Ya, yeah, picitkan limau dia ni, yo. Tengah perkena, dapnya mi mamak dengan telur mata. Dekat Four Seasons Lounge KL. Kalau tak, perkena mi mamak pun dekat Four Seasons. Lepas tu ni, my ice peach tea tadi tak habis lagi. So, this is TVA Prestigious Life. Matahari duk terik, walaupun dah dekat maghrib dah. Tak turun-turun matahari. So nak tunjuk KLCC pun why bother? Sikit di bawah AA, tak heran KLCC. Yang penting baik aku makan mi mama aku. Telur mata, yo. Kamu mampu order telur mata dekat hotel 6 bintang macam Four Seasons ni. So sendiri mau ingat lah, hidup aku tak kacau ini bangsat. I am what I am. Dapnya mi mama less spicy. Di VA dekat Four Seasons KL. Bertukar tempat duduk ya. Cik adik ni yang tolong Diva. And then anak ikan ni apa tak tahu, helok ni macam Cina ni. Kau tengok dia cik. Ni apa? Ni kek untuk Diva. Untuk Diva. Okay. Sayang, kau ulang tadi ayat kau tentang Diva A berapa kali sebulan datang Four Seasons? Seminggu dua kali. Diorang tak percaya aku viralkan video ni. Kan, aku buktikan sekarang Diva A dah bertukar hotel. Now my life is only Four Seasons si Malabo. Four Seasons KL meletup layanan this lady. Ini panggil bahagian apa? Lounge. Lounge, ya. Dia dah dua kali, dua tiga kali lah Diva datang. Memang dia yang serve. So thank you so much. Stay vast. Send my regard to all your bosses. Kata Diva dah viralkan dekat TikTok. Kata siap dapat kick. Come on, bro. Siap dapat kek. Ini kek untuk Diva ni. Macam ala-ala birthday kek.